tempat parking tak cukup. Jalan yang dibuat itu satu, orang letak jalan kereta tepi jalan lagi, saya saman. Bila saya saman, YB akan datang tu. Imam rasa lah tu. Ini saya punya konstitusi. Dalam hati saya, saya tak bertanding. Saya hanya menjalankan tugas saya mengikut undang-undang. Kenapa Tuan Dato' YB-YB semasa meluluskan projek ini tidak mengimitikan akan kesejahteraan konstitusi? Setiap adun maupun ahli parlimen tak boleh terlibat dalam sebarang perancangan. Saya telah suarakan perkara ini banyak kali. Hanya ahli majlis terlibat boleh ada attend saja. Hanya pengarah perlesenan, pengarah perancangan dan juga YDP dan DIO sebenarnya patut dipersalahkan. Terus dengar saya cakap. Perkara yang sama telah saya selaku wasit Ketua Polis Pulau Pinang dan Ketua Polis Kuala Lumpur. Bila saya bertemu dengan MBBP dan juga Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, perancangan bandar tidak pernah mengambil kira akan keselamatan dan kesejahteraan masyarakat setempat. Exactly. So, dia balik-balik kepada YB-YB, ahli majlis, apabila tuan-tuan meluluskan sesuatu projek. Apabila sesuatu projek itu diluluskan, lepas tu jam. Bila dah jam, you panggil saya datang untuk jaga simpang. Kawasan tu sebelum ni ada kot 500 orang. Jalan satu hala, jalan orang panggil apa? One lane, both ways. Sekarang you bina satu kondo yang boleh melibatkan 5,000 orang. So, lonjakan sampai 100% penduduk di situ. Tempat parking tak cukup. Jalan yang dibuat itu satu, orang letak jalan kereta tepi jalan lagi, saya saman. Bila saya saman, YB akan datang tu. Imam rasa lah tu. Ini saya punya konstitusi. Dalam hati saya, saya tak bertanding. Saya hanya menjalankan tugas saya mengikut undang-undang. Kenapa Tuan Dato' YB-YB semasa meluluskan projek ini tidak mengimitikan akan kesejahteraan konstitusi? Yes. Ada YB yang diluluskan. Tahu? Sama. Okay. Ini adalah YDP dengan DIU. So, tu tahu sebab ini disalahkan tinggal selalu. Setiap adun maupun ahli parlimen tak boleh terlibat dalam sebarang perancangan. Saya telah suarakan perkara ini banyak kali. Hanya ahli majlis terlibat boleh ada attend saja. Hanya pengarah perlesenan, pengarah perancangan dan juga YDP dan DIO sebenarnya patut dipersalahkan. Tolong Datuk Seri, sebab ada yang bersih di sini. Saya tak pernah masuk mana-mana tempat. Terima kasih Datuk Seri. Dan saya ingin mengatakan di sini pemilihan YDP-YDP juga dibuatkan oleh siapa? Bukan saya pula. Okay. Sebab saya pernah bantah pemilihan sebagai eskort Raja Negeri Selangor. Sebenarnya datang dari mana kita tahu. Asyik daripada pusat dan juga kita tahu saya nanti dah kata nanti pengguna datang di sini pula. Susah nanti. Ya? Cukup di tempat dan, itu. Dan sebenarnya ahli politik adun MP tak terlibat. Terima kasih. Dan saya juga ingin mengatakan di sini bagaimana adakah peranan Exco pembangunan negeri memainkan peranan. Exco. Exco. Exco pembangunan negeri harus mengambil kira dalam perancangan bandar. Terima kasih Datuk Seri. Sekiranya Datuk Seri kata begitu, biar saya bawa beberapa laporan. Kalau beberapa laporan saya telah baru-baru ini telah tulis kepada MPK dan juga kepada Pejabat Tanah Pentadbiran Persekutuan Tanah di Bukit Bandar Botanik. Sepatutnya diluluskan adalah untuk sekolah. Pendirian sedang dilakukan tanpa dikawal. Correct. Saya telah tulis kepada MPK sehingga hari ini tak ada jawapan. Correct. DIO tak ada jawapan. PDG tak ada jawapan. Kementerian Pendidikan pula jawab. Bukan DIO jawab. Tolong bagi MP Pendidikan Kementerian Pendidikan untuk membahas siasat. Jawab.
sebenarnya ini yang berlaku. Dan apabila kita bawa paper dalam MMKN, saya pakai, saya dua penggal esok kalau jadi Islam, kita bawa dalam MMKN, sudah ada list yang besar daripada mana semua adalah inilah kerajaan daripada. Kalau kita berlawan keputusan YDP ataupun keputusan nanti, oh ini kerajaan melanggar hak pegawai, kita melanggar rancangan daripada pegawai Melayu. Macam saya, selalunya saya tak suka perancangan JPS yang mana kerja-kerja yang mereka buat. Apabila saya mengutuk, mengkritik, mereka kata dana patiran tak suka orang Melayu. Ini cara mereka cakap dalam sini. Bagus. Sebab saya telah bayangkan saya antara kontroversi tiga. Dalam parlimen saya sama, dalam MMK saya duduk sana pun saya sama, itu sebab saya boleh keluar tanpa dot, black dot. 10 years as a school member, tak pernah ada sebarang salah laku kontroversi. Because I was always vocal and my hand are clean. Thank you. Okay, baik, Pak Fokus, saya cuman ini. Dah panas ni lah. Tak, okay, Pak Seri. Saya tambah satu lagi, kata lulusan perancangan bandar ini, dia ada satu jawatan kuasa. Betul. Di peringkat PPT. Okay. Jawatan kuasa One Stop Center. Dan dalam jawatan kuasa One Stop Center ni pun, semua jawatan ada. Correct. Termasuklah polis juga kena bagi pandangan. Betul. Kalau boleh meluluskan atau tidak sesuatu pembangunan dan perancangan tempatan itu. Tapi kadang pengalaman saya semasa menjadi ahli majlis pun, betul, saya pun boleh juga kenapa ada yang tak bersuara ni. Betul. So nak harap kita sebagai ahli majlis semua. Setuju. Sebab kita juga bergantung harap kepada pandangan dan cadangan dan kajian yang dibuat oleh agensi-agensi teknikal. Correct. Correct. Because itu yang diorang kena pembentangkan. Dan jawatan kuasa OIC ni tak ada ahli majlis pun boleh diadakan mesyuarat. Okay. Dia tak ada masalah sebab dia kita dah pusatkan kuasa tu setempat. Dia tidak ada kuasa orang politik, dia tidak ada kuasa ahli majlis. Jadi ianya bermula daripada tahun 2008 di Selangor ni memang dia semua, dia tidak ada kuasa ahli majlis itu secara mutlak. Okay. Tidak ada. Okay. Nah, itu yang saya cuba nak tanya. Kepada jawapan YB tadi, if you have raised your concern, right, and it's registered, and that's why you can stay in your power, because you, that's why people re-elected you, because you raise the people's concern. Itu saja. That's what we need. You raise the people's concern. Itu saja. You know, it's not about pointing fingers or what. Play your role. I play my role. Simple as that. My role is very limited in the sense of one is finished, one is built. You cannot come to here. Kalau jalan itu telah dibuat sebegitu besar, contohlah jalan lah ni, contoh jalan, dan tak cukup parking, you cannot come to me to pilih kasih yang ini boleh saman, yang ini tak boleh saman dan sebagainya. Because it's been built. Dan kepada pegawai saya yang tak, yang pernah bekerja dengan saya, cuba tanya dulu. When they go and call for this kind of meeting, please voice your or our concern. The problem with us, pegawai kerajaan, terutama PDRM, we are being transferred more often or not. So, seorang OCPD akan ada sur lain pemikiran. Seorang lagi OCPD datang pemikiran dulu. Ada yang datang ambil kisah, ada yang datang tak ambil kisah pun ada. Pegawai-pegawai kerajaan yang lain yang ada pada hari ini, permasalahan yang timbul ini mungkin melibatkan jabatan dan agensi tuan-tuan semua. Akhirnya dilonggokkan, bukanlah dilonggokkan. Akhirnya apabila datang isu yang melibatkan polis, semasa perancangan tak ada terlibatkan polis. Apabila dah sudah siap, dia akan jadi polis isu. And we cannot solve that problem. Macam, okay, macam rumah Captain tadi. Daripada konteks keselamatan, kalau kita pergi kepada negara yang lebih maju, taman-taman dia is not connected. Dia satu jalan masuk, satu jalan keluar. Tapi dalam konteks pembangunan ni, tanah ni company A buat, tanah ni beri kepada B. Okay, A dengan B tiba-tiba buat jalan. Sebab apa? Kadang-kadang masalah kita juga.
Oh, saya tak nak keluar tu. Afzal, jauh. Kedai sebelah sana je. Kita putuslah ke sini. Itu pun attitude kita dia. Nak dekat. Semua nak dekat. Kalau macam tu, kedai lebih baik kita buat dalam rumah dulu. Itu masalah. It's all about governance and mentality. Planning. Governance, mentality and planning. That's how we move forward. Tapi buat masa ni, masalah captain is how to move forward when the things is already interconnected. Okay? Yang itu saya pun pening. Ayolah. So, it has now, one is been raised. Siapa kuasa yang yang menentukan nak letak pagar ni? KPKT lah. Oh, kementerian. Ada tak sini? Tak ada. Alright. So, YB, don't get me wrong. When I say that, is that you voice it up. If you don't voice it up, macam mana saya cakap pegawai saya bertukar dengan kat sini? Ada juga YB yang duduk quantum je. Dan tak kisah. Ada. Alright? And don't even understand what is the process. Right? So that's why I think the Malaysian politics have changed. Malaysian politics is all about governance nowadays.